A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul hakim. Innaka antas samiul alim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Ilahi kerana kita dapat meneruskan lagi program tadabbur surah Al-Hujurat. Jadi ini adalah siri yang kedua. Yang pertama salah rakaman audio. Jadi yang kedua ni kita buat secara live lah, melalui YouTube. Baik, kita akan lihat sekarang ialah itu pendahuluan. Hari ini kita akan lihat ayat 1 sahaja, surah Al-Hujurat ayat 1. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah innallaha sami'un alim. Maksudnya, wahai orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasul, dan bertakwalah pada Allah, sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Baik, kita akan lihat dahulu ialah sebab turun ayat 1. Asbabun nuzul. Ayat ni ada sebab turun, banyak pendapat, tapi sebab turun Ustazah ambil satu saja, iaitu sebab turun pertama ialah Bukhari, At-Tirmizi dan yang lain meriwayatkan dari Ibnu Abi Mulaikah, Abdullah bin Zubair mengabarkan padanya ketika ada sekumpulan orang Bani Tamim menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka menghadap Nabi untuk menyatakan keislaman. Lalu Abu Bakar dan Sayyidina Umar ada di situ. Abu Bakar berkata, "Wahai Rasulullah, angkatlah Qaq' bin Ma'bad sebagai pemimpin kepada kaum Bani Tamim." Namun Umar berkata, Sayyidina Umar radhiyallahu an, "Jangan wahai Rasulullah, tapi Aqra' bin Habis yang anda angkat sebagai pemimpin." Lalu berlaku pertelingkahan di antara Sayyidina Umar radhiyallahu an dan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya turun ayat ini, ayat 1 hingga 5 surah Al-Hujurat. Kelima ayat tersebut turun berkaitan dengan perdebatan antara Abu Bakar dan Umar dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai siapa yang akan diangkat sebagai pemimpin antara Al-Qaq' bin Ma'bad atau Aqra' bin Habis. Jadi itu sebabnya. Ada sebab lain lagi, saya rasa tak perlu ya, banyak pendapat riwayat mengatakan tu. Yang penting itu satu je kita ambil. Yang penting kita akan lihat ialah makna ayat ini. Di ayat ini merupakan untaian beberapa erti khusus mengenai sikap orang mukmin ketika berinteraksi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah innallaha sami'un alim. Wahai orang beriman, dengan keimanan yang benar, jangan kalian lancang mengatakan atau memutuskan sesuatu urusan atau tindakan padahal Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya belum memberi ketetapan atau keputusan pada kalian dalam urusan tersebut. Kerana barangkali kalian mengambil keputusan secara tidak benar. Bermakna ayat ini melarang orang-orang mukmin jangan buat keputusan mendahului Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buat apa-apa keputusan hendaklah terlebih dahulu mendapat persetujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga ayat ini menyuruh mukmin bertakwa pada Allah dalam segala urusan, ingat kepada Allah. Dan seterusnya ialah yang ketiga, sehingga kalian tidak sampai berani melangkah
sesuatu yang Allah dan Rasulnya tidak mengizinkan. Sebab jangan buat sesuatu yang Allah dan Rasul tidak mengizinkan seseorang itu lakukan. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala Maha mendengar apa saja yang kalian berucap dan Maha mengetahui perbuatan dan niat manusia atau kalian. Tiada apa pun dari kalian yang tersembunyi darinya. Bermakna ayat tadi ialah innallaha sami'un alim. Allah tu Maha mendengar, Allah Maha mengetahui apa yang diucap ataupun yang ada niat manusia atau orang-orang beriman yang ada di dalam hati mereka. Mengikut Ibnu Abbas mengatakan maksud ayat ini ialah jangan kalian mengatakan yang bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah. Maksudnya selain daripada cerita asbabun nuzul tadi, sebab turun tadi, iaitu arahan Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana yang disebut oleh Ibnu Abbas radhiyallahu an, bahawa jangan mukmin mengatakan yang bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah. Jangan buat mengatakan atau bertindak bertentangan apa yang digariskan oleh Allah dan Rasul. Yang kedua ialah Ad-Dhahhak mengatakan jangan kalian memutuskan perkara syariat agama tanpa menunggu keputusan Allah dan Rasul. Jadi dilarang kita memutuskan apa saja perkara yang berkaitan dengan urusan agama tanpa kita menunggu keputusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermakna apa-apa yang kita nak buat hendaklah berkaitan dengan agama dan urusan kehidupan mestilah direfer dahulu, dirojak dahulu kepada Al-Quran dan Sunnah. Jika tidak ada, barulah kita bersandarkan kepada pendapat para ulama ataupun ijtihad, ya. Ayat ini juga mencakupi urutan ayat ini juga disebutkan bahawa dia berkait dengan urusan ijtihad, di mana Imam Ahmad dan Abu Daud, At-Tirmizi dan Ibnu Majah mengaitkan riwayat Muaz bin Jabal ketika dirinya diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Yaman. Mana ayat ini juga dikaitkan dengan konsep ijtihad yang dibuat oleh Muaz bin Jabal ketika Rasulullah nak utuskan dia ke Yaman. Lalu beliau berkata kepadanya, bima tahkumu, qala bi kitabillahi ta'ala, qala fa illam tajid, qala bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qala fa illam tajid, qala ajtahidu ra'yi, fa daraba fi sadri wa qala alhamdulillahillazi waffaqa rasulillah lima yurdi Rasulullah. Dengan apa maksudnya? Dengan apa kamu nak memutuskan ya Muaz? Tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Muaz nak diutus ke Yaman. Jawab Muaz dengan kitabullah. Dengan kitabullah maknanya Al-Quran. Beliau bertanya lagi, bagaimana jika kamu tidak menemukan kitab Allah? Tak ada dalam Al-Quran. Muaz menjawab dengan sunnah Rasulnya. Baginda bertanya lagi, bagaimana jika kamu tidak menemukan dengan sunnah Rasulullah dan tidak pula dengan kitabullah? Muaz menjawab, aku akan berijtihad. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menepuk-nepuk dada seraya berkata, segala puji hanya bagi Allah yang telah memberi utusan Rasulnya taufik dan petunjuk pada apa yang membuatkan Rasulnya redha. Ya, hadis ini riwayat Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmizi dan Ibnu Majah. Bermakna di sini ayat 1 ini berkaitan dengan bagaimana proses ijtihad yang dilakukan oleh sahabat. Contohnya ialah Muaz bin Jabal. Di sana diletakkan turutan, kalau nak putuskan sesuatu mesti berdasarkan pada Al-Quran dahulu, batu pada sunnah dan barulah kepada ijtihad. Baik. Jadi apakah pengajaran dari ayat ini dalam konteks kehidupan kita atau tadabburnya, fiqh kehidupan? Yang pertama sekali, apa yang boleh kita ambil pengajaran daripada ayat 1 ini? Yang pertama, kewajipan kita mentaati Allah dan Rasul.
serta jangan sekali-kali kita melangkah ataupun mendahului hukum Allah dan Rasul daripada yang lain. Mana wajib kita taat kepada Allah dan Rasul. Jangan kita ikut akal kita. Ataupun tanpa ikut akal saja sekarang contoh aliran liberalisme ni, ya. Dia ikut kepala dia je. Dia tak nak ikut apa yang disebut oleh Allah dan Rasul yang dianggap sebagai perkara yang tidak penting. Yang kedua, ayat ini juga mengajak manusia dan masyarakat Arab pada masa itu tentang akhlak mulia dan kemuliaan etika, akhlak atau sopan santun, adab. Iaitu supaya ada sopan santun bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berbicara dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kita sekarang Nabi Rasulullah dah tak ada, maka kita berkewajipan hendaklah menghormati para ulama. Ya, ulama yang memimpin kita, ulama yang berusaha menyampaikan risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meneruskan perjuangan Nabi, perlu kita hormat, perlu kita taati dan mendekati mereka dengan cara kita belajar dengan mereka dan taat, jangan menghina ulama. Yang ketiga, Al-Qurtubi dan Ibnu Arabi mengatakan ayat wa la tuqaddimu baina yadayillah wa rasulih merupakan dalil melarang menentang sabda Nabi. Maknanya yang ketiga pengajaran jangan kita menentang hadis ataupun arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sepatutnya menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ikutan kita, qudwah hasanah kita. Jangan sekali-kali kita menentang ajarannya atau tidak mengikut ajarannya, tak mempedulikan ajaran Nabi. Ya, sepatutnya kita hendaklah mengikut bukan sahaja ajarannya dan mengikut akhlaknya. Ya, bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. Sekarang ni musim PKP ni, maka kita amat perlu akhlak Rasulullah dihayati, dilaksanakan dalam kehidupan kita di rumah bersama keluarga. Sebagai ayah, ibu, sebagai anak, hendaklah hidup dalam harmoni, saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Dan dalam ayat ini juga pengajaran ketiga ialah pengajaran keempat ialah Allah memerintahkan kita bersifat takwa, perintah takwa. Iaitu Allah menyuruh umat Islam, orang beriman supaya mentaati seluruh perintah Allah dan Rasul dan meninggalkan larangan yang diajar, yang ditunjuk, yang diarah oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga termasuk larangan mendahului Allah dan Rasul. Jadi jangan kita mendahului Allah dan Rasul. Tengok dulu apa kalau bab sesuatu bab kehidupan ini kita perlu refer dahulu kepada apa arahan Allah, apa garis panduan yang Rasulullah ajar. Jangan kita buat ikut akal pandangan kita ataupun dalam konteks kerajaan kita buat dulu, lepas tu baru tanya ulama. Itu adalah salah. Ya. Patutnya belum buat sesuatu dasar, hendaklah dia bertanya dahulu para ulama. Adakah benda ni boleh atau tidak, bercanggah atau tidak dengan syariat Islam. Jadi kalau lancar je dulu, buat je dulu, baru tanya, itu juga masuk mendahului Allah dan Rasul. Semoga kita doakan dan semoga yang terbaik untuk negara kita. Ya. Begitu juga Allah sentiasa mengawasi manusia, Dia Maha mendengar segala ucapan, Maha mengetahui seluruh perbuatan manusia. Makna Allah ni Sami'un Alim. Allah Maha mendengar apa saja ucapan kita, bukan saja kuat bahkan juga perlahan. Ya. Jangan sampai ingat kalau bercakap perlahan Allah tak dengar, sebenarnya didengari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alim, Allah Maha mengetahui. Jadi saya rasa setakat itu untuk ayat 1. Kita akan sambung ayat 2 dalam siaran yang akan datang, iaitu dalam episod yang ke-3, ya, insya-Allah.
Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam. Segala yang baik adalah dari Allah, yang lemah adalah dari urusan ustazah sendiri. Wallahu alam. Dan dengan izin Allah ya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.